Dan juga puan-puan yang dihormati sekalian, acara akhir bagi tiga belah kuasa kuda dua pisan tunnel bolt yang telah begitu gah berada di hadapan Sring Ring, berada di kedudukan tempat kedua masih lagi dengan KBRT 5 lagi dimenangi oleh Yade plat nomor 81. Dan seterusnya majlis mempersilakan Yang Berhormat Dato' Sri untuk menyaksikan ataupun untuk menyempurnakan pelepasan acara yang terakhir bagi kategori bot laju pada pagi ini, iaitu 18 kuasa kuda tunnel bot melibatkan 8.